Buku fiqh dan arahan perubatan awal merupakan hasil daripada penyelidikan Institut Kefahaman Islam Malaysia IKIM dengan kerjasama kepakaran akademik dari beberapa buah universiti. Ia bagi memperhalusi kerangka kefahaman Islami terhadap arahan perubatan awal. Arahan perubatan awal atau Advanced Medical Directive AMD merupakan arahan bertulis oleh seorang pesakit untuk dikuatkuasakan pada waktu pesakit hilang keupayaan kognitif bagi membuat keputusan. Ia secara relatifnya masih baharu di Malaysia. Arahan perubatan awal merangkumi bentuk penjagaan yang diingini atau pelantikan wakil untuk membuat keputusan bagi pihak pesakit. Dalam konteks penjagaan akhir hayat, arahan perubatan awal merupakan dokumen rujukan yang penting buat pihak hospital dan waris pesakit, terutamanya apabila hendak menentukan takat pemberian terapi bantuan hayat. Buku ini memperhalusi tiga isu utama, iaitu batasan autonomi pesakit dalam membuat arahan, keupayaan kognitif pesakit semasa membuat arahan dan susunan kelayakan wakil pesakit dalam membuat keputusan bagi pihak pesakit. Makalah-makalah yang dimuatkan dalam buku ini mengupas ketiga-tiga isu tersebut dari perspektif fiqh dalam membahaskan kebolehlaksanaan arahan perubatan awal. Buku Fiqh dan Arahan Perubatan Awal.